90s rock band Wings paid a touching tribute to guitarist Sam Saidi Ulong Idris, who lost his 61-year-old wife, Norlela Mohamed Yusof, last night at the first day of Nusa Fest Music Festival. Legendary frontman Awi took a moment to address the crowd about Sam Saidi, aka Eddie, whose wife died due to kidney failure while undergoing dialysis treatment. Awi later told reporters that despite continuing with the show, the band members were grieving together with Eddie. Dan saya pun risau sebenarnya daripada sudut kesihatan, daripada sudut emosinya terganggu dan sebagainya. Kita tak nak berlaku apa-apa tak elok atas pentas. Jadi alhamdulillah kekuatan yang ada, semangat setia kawan, semangat padu dalam Wings ni, yang itu yang kita nak. Syukur alhamdulillah. So apa-apa masalah yang timbul di luar, saya tak boleh campurkan dengan kerja. Kita dah komit. Saya lihat kawan-kawan saya sungguh support saya daripada insan isi saya di hospital sampai di kebumi. Kawan-kawan saya semua ada dengan saya. Itu yang saya lagi kuat. Kita bukan kawan. Ya. Kita dah lebih. Family lah. Saya reda dengan apa yang ketentuan Allah. Saya dah bersedia dengan apa yang berlaku. So saya cuba meneruskan show ni. Saya nak alhamdulillah, alhamdulillah saya dapat fokus. Tapi itulah, Dato' Awi pergi enam semasa harapan saya dah tak boleh tahan dah. Subhanallah. Throughout the 40-minute set, Wings also perform its evergreen ballads such as Sejati and Peronda Jacket Biru. They closed the first day of Nusa Fest that they were part of the headline together with Search and Butterfingers.